Apa khabar semua? Inilah indahnya hidup dalam negara bernama Malaysia. Mentadbir negara Malaysia ni mudah. Toruk basah dah kena kencing dengan Perdana Menteri, tanya rakyat apa khabar, baik lagi. Yalah, kita ni orang Melayu. Orang Melayu ni budi bahasa tinggi. Kadang-kadang kita ni pergi semayang jenazah, saya pergi semayang jemaah, tiba ada jenazah. Kan, ada jenazah. Bila ada jenazah, kita pun samalah semayang jenazah. Kan? Lepas tu imam tanya, bukan saja kita tak kenal jenazah tu, kita tak tengok pun jenazah. Imam tanya, bagaimana dengan jenazah ini? Baik. Macam tu lah kita, kan? Mudah. Tapi tak apa, itulah budaya Melayu. Saudara, malam ini insyaAllah 25 minit ke 30 minit, saya nak persembahkan saudara beberapa fakta kes. Negara ini bernama negara Malaysia. Perdana Menteri kita dan Menteri Kewangan adalah orang yang sama, Anwar Ibrahim, Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Anwar Ibrahim. Masalah dia ialah harga barang naik. Kenapa? Ada banyak perancangan. Selaku Menteri Kewangan tak, dia seharusnya sibuk mempenguruskan mesyuarat-mesyuarat tindakan jawatan kuasa. Tetapi masalahnya Menteri Kewangan Malaysia, dia sibuk mengekor Perdana Menteri. Dia mengekor Perdana Menteri. Tahu Perdana Menteri Malaysia? Anwar Ibrahim. Tahu Menteri Kewangan? Anwar Ibrahim. Dia mengekor Perdana Menteri Kulu Kilir. Lepas tu dia buat perhimpunan demi perhimpunan. Dia berada pada tahap bukan saja sombong. Sombong ni jangan ceritalah. Dia punya angkuh sampai di Kedah. Sampai di Kedah. Wartawan tanya dia. Wartawan tanya Anwar Ibrahim, ni ada orang komplain sebab ini kempen pilihan raya, pasal apa kamu guna jentera kerajaan, guna helikopter kerajaan, satu penerbangan tu 10,000 harga tau, satu penerbangan, tapi kenapa guna? Tahu tak apa dia jawab? Dia kata, saya Perdana Menteri, ini helikopter Perdana Menteri, suka saya lah yang hampa sakit hati, pasal apa? Ini dilaporkan oleh Malaysia Kini, perkataan itu. Dia langsung tak peduli soal rakyat dah. Angkuh, sombong. Dan ini masalahnya. Pilihan raya ini, kita kena bagi tahu bahawa ini juga, selain daripada memilih kerajaan ini, ini perlu jadikan referendum. Referendum maksud dia apa? Ialah membuat keputusan di kertas undi untuk memberi peringatan kepada pemimpin. Supaya belajar tengok masalah rakyat. Baru ini, saya telah dedahkan berkenaan dengan banglo Anwar Ibrahim. Banglo Anwar. Anwar duduk banglo Tokai Cina. Saya dedah. Tapi persoalan dia, mereka kata saya fitnah. Kemudian, saudara tahu atau tidak, kisah banglo Sanusi, Menteri Besar Kedah. Banglo Sanusi ini telah di, masa saya dedah banglo Anwar, mereka panik. Oleh kerana mereka panik, seorang menteri propaganda Anwar, Fahmi Fazil, dia yang bawa cerita banglo Sanusi. Fahmi Fazil, akak tahu Fahmi Fazil? Fahmi Fazil tahu? Fahmi Fazil ni bukan naik basikal. Abang kena tahu satu benda, dia ni bukan orang parti. Saya melahirkan parti. Ketika Anwar duduk dalam, kita yang potong uri tanam uri parti tu. Tapi soal dia Fahmi Fazil ni tiba-tiba muncul, Anwar keluar, Anwar ambil dia jadi pengarah komunikasi. Dia ni kalau tengok dalam Google, tengok Fahmi Fazil pelakon tambahan Gol dan Gincu. Gelak pula dia. Dia bermula dengan pelakon tambahan Gol dan Gincu. Kalau tengok tu bang, weh osah jambu masa tu, kan? Kita tak tahulah Anwar Ibrahim kau terkinyam lah kan. Tap masa tu tengok. Terus ambil lantik jadi pengarah komunikasi. Itu sebab dia tak fahami masalah rakyat. Yang dia tahu menjilat Anwar Ibrahim, memuji Anwar Ibrahim dan memuja Anwar Ibrahim. So macam tokong dah. Dia tembak Banglo Sanusi. Tapi akhirnya kita boleh jawab Banglo Sanusi sebab apa? Sebab Banglo Sanusi ini adalah geran dia, geran abang Sanusi. Dan harganya bukanlah 7.9 juta seperti diperkatakan. Dia tunjuk semua risik-risik. Akhirnya senyap Banglo Sanusi. Senyap. Saya buat laporan SPRM ke atas Banglo Anwar. Kerana
saya cakap Anwar tak boleh duduk rumah tokek Cina. Dia Perdana Menteri, mana boleh sewa rumah orang? Dia Perdana Menteri, Perdana Menteri satu dunia tak duduk, semua duduk rumah sendiri. Kalau tak ada, kita dah siapkan rumah di Putrajaya. Anwar bising, kata buat rumah tu, repair rumah tu mahal. Eh, itu rumah Perdana Menteri, bukan rumah Mae Sabri atau rumah Muhyiddin Yassin. Itu rumah Perdana Menteri, dah repair. Kamu duduklah sebagai Perdana Menteri. Kenapa kamu perlu duduk rumah tokek Cina? Saya buat laporan SBRM sebab ini isu integriti, ini isu keselamatan Perdana Menteri. Saya buat laporan SBRM. Sebaik saja buat laporan SBRM, mereka hantar orang buat laporan polis ke atas saya. Dia kata saya fitnah. Tapi dia kata saya fitnah dalam keadaan dia mengaku rumah tu rumah tokek Cina. Mana saya fitnah tak? Tak, saya betul. Memang rumah tokek Cina. Cuma dia menghiburkan rakyat Malaysia dengan cakap apa? Rumah tu rumah pajak 10 tahun. Saudara, orang Rombau biasa dengar pajak potai. Orang Perak selalu dengar pajak pokok dian. Pajak kilang, pajak pajak sawah, pajak kebun. Tak apa, nah orang pajak rumah banglo mewah 10 tahun baik kau boleh pun rumah tersebut. Jadi hakikatnya ialah dia dah mula terperangkap. Akhirnya saya buat laporan balas kepada kumpulan tersebut, kepada Anwar Ibrahim punya susah politik dan juga Peguam. Saya buat laporan balas. Saya kata apa? Saya bawa ucapan Anwar Ibrahim. Dia kata ini pajak 10 tahun . Okey, saya bawa ucapan Anwar Ibrahim yang terbaru, iaitu pada minggu ketiga Ramadan, minggu ketiga Ramadan 2023 bulan April, terbaru, terbaru sangat. Ucapan tu berbunyi dalam Facebook saya, Cik Gubat Original. Saya boleh tengok ucapan itu sebiji. Ucapan di majlis anjuran ABIM di Hotel Tamu Kuala Lumpur. Dalam ucapan itu anda sebut, saya baru saja selesai jual rumah di Bukit Segambut. Bukit Segambut. Duit daripada penjualan rumah, saya selesaikan bayar rumah di Kajang. Dan baki ada RM500,000. Saya dermakan RM500,000 untuk sekolah Tahfiz ABIM. Orang pun tepuk kaki, tepuk tangan. Syurga, Syekh, syurga. Entah memang syurga. Tapi persoalan dia, ini soalan matematik. Saya nak bagi tahu saudara, Anwar bin Ibrahim, dia telah buat pengisytiharaan harta semasa dia nak bertanding pilihan raya baru ni. Kan dia bangga semua calon keadilan isi harta, betul? Okey, baik. Sini saudara, istihar harta Anwar Ibrahim. Istihar harta Anwar Ibrahim, dia istihar rumah Bukit Segambut 9 juta. Rumah Bukit Segambut 9 juta, rumah lama dia tu 9 juta. Katalah dia menteri kewangan yang tak cerdik, kurang pandai, dia jual rumah under value, bawah nilai pasaran 8 juta. Orang jual rumah selalu atas value, ini under value 8 juta. Kerana menteri kewangan tak pandai, jual 8 juta. Dia istihar nilai 9 juta. Soalan matematiknya, semua kena kira. Dia sebut, dia beli, dia jual rumah Bukit Segambut, dia bayar rumah Kajang, dan bakinya adalah RM500,000. Maksudnya, kalau dia jual 8 juta, dia telah membayar rumah di Kajang 7.5 juta. Kalau dia bayar 7.5 juta, kau nak cagar apa lagi? Baik kau beli je rumah ni. Apa bangangnya Anwar Ibrahim ni? 7.5 juta kau bayar, baik kau beli banglo tersebut. Orang cagar kereta sebab apa? Orang sewa kereta sebab tak nak servis kereta, betul? Kau nak servis rumah macam mana? Tukar minyak hitam rumah. Saudara-saudari, yang saya bagi tahu ialah Anwar ini kita syak. Kerana itu saya cabar dia, dedahkan semua dokumen termasuk bayaran lembaga hasil dalam negeri dan sebagainya. Saudara tahu atau tidak,
dia terlibat dalam money laundering, peringkat antarabangsa, cuci duit dalam jumlah yang sangat besar. Sesedara-sedari yang saya hormati sekalian, baik, saya persembahkan fakta yang kedua untuk tunjuk bagaimana mereka ini satu keluarga memang menipu kita. Dalam laporan akuan bersumpah Anwar, iaitu dia isti harta, dia sebut tanah Mukim Pasir Panjang Podikson dia beli dengan nilai tunai pada tahun 2022. Dia jadi ahli parlimen Podikson. Orang Podikson kena kencing, satu benda tak dapat, tak ada pembangunan, tetapi dia dapat tanah nilai 1 juta. Cara pembelian ialah beli secara tunai hasil jualan rumah Setia Murni Bukit Damansara. Rumah Bukit Damansara ni mana pula? Okey, baik, saya fahamkan saudara. Mula-mula Anwar duduk di Bukit Damansara, rumah yang kena pecah polis tu. Kemudian pindah ke Bukit Segambut. Kemudian pindah ke Kajang, rumah tokek Cina ni. Saudara, rumah di Bukit Damansara jual bila? Tahun 2004. 2004. Beli tanah bila? 2022. 2022. Maksudnya apa? 2004 sampai 2022 dia simpan duit 1 juta tak pakai-pakai. Pandai menabung laki bini ni. Tapi bukan itu cerita yang menarik. Cerita yang menarik apa? Google pergi handphone kita, tengok Wan Azizah menangis gadai rumah pilihan raya yang ke-14. Ingat, Wan Azizah pernah menangis depan kita, bagi tahu kita tak ada, saya tak ada duit satu sen pun, sampai saya terpaksa gadai rumah untuk apa? Untuk deposit pilihan raya Parti Keadilan pada tahun 2014. Ingat ke tidak? Ingat ke tidak? Saudara, itu 2014. Ni saya nak bagi tahu, dia cakap tan beli tanah Podikson tahun 2022 kerana simpan duit 1 juta daripada tahun 2004. Maknanya ketika kau menangis, duit kau ada 1 juta dalam bank. Yang kau tipu duit 1 juta atau ketika kau menangis. Sama pun juga macam Anwar Ibrahim tadi menipu. Ini masalahnya, laki bukan dulu Anwar ni, saudara, Anwar ni tutup buka aja mulut menipu. Sekarang tutup mulut menipu. Dan sekarang pula lagi apa? Laki bini menipu. Ini hakikat. Karena itu negara ini berdepan dengan masalah. Itu belum saya sentuh lagi soal kereta. Anwar istihar dia tak ada kereta, Kak. Dia tak ada kereta. Azizah istihar, Azizah istihar, dia ada sebiji Yamaha Legenda. Alah, kau golak lah. Azizah istihar sebiji Yamaha Legenda dengan MyV tahun 2018. Ha. Maknanya mulia kakak lagi, pandai kakak lagi. Saya nak bagi tahu saudara, saya nak bagi tahu. Kita pun buat kajian. Saya ni gemar mengkaji. Kereta BEM 1 BMW mewah yang dibawa ke sana ke sini tu, kita pergi ke JPJ, kita keluarkan nombor plate dia, nama siapa? Nama seorang datuk tokoh korporat dalam negeri Selangor. Kita detect, dia dapat lantikan pengarah Hartanah Selangor. Ha? Hartanah Selangor. Dan kita detect, dia dapat lantikan jadi ahli lembaga pengarah KDEB. Sama ada dia ambil kereta, dia kena lantik, atau dia kena lantik, dia bagi kereta, dua-dua rasuah. Perdana Menteri Malaysia rasuah. Kedua, yang lagi menarik, kereta dia nombor plate VCQ 8055. Kereta Jaguar, bawa masuk, keluar masuk istana. Kereta ini, bila saya cari, dia nama Yayasan Aman. Yayasan Aman ni pengerusi sekarang Azizah, ditubuhkan oleh Anwar Ibrahim, sama macam Yayasan Akal Panjang Zahid Hamidi. Yayasan yang beli hotel anak dia, beli handbag bini dia, belanja mewah apa semua kan.
Sama lah Yayasan Aman, patut dia orang miskin tapi memiliki kereta mewah anuar guna. Saya bising Peguam Noor Ibrahim telefon saya, kau kena saman dengan pak penakan kau. Saya kata pasal apa pula Noor Ibrahim nak saman aku? Dia kata kereta tu sebenarnya, kereta tu bukan guna duit Yayasan Aman beli. Saya kata habis ni nama Yayasan Aman. Kereta tu sebenarnya orang sedekah untuk bantu orang miskin kepada Yayasan Aman. Orang sedekah boleh kita masuk akal. Orang sedekah kereta jenazah pun kita masuk akal. Saudara, ini semua money laundry. Karena itu kali ini kalau Anwar hilang kuasa, saudara, dia akan masuk ke dalam kali ketiga dengan lebih teruk, dengan lebih hina lagi. Saudari yang saya hormati sekalian, masuk bab Selangor, 10 minit yang terakhir, masuk bab Selangor. Bab Amiruddin Syari. Amiruddin suruh Vincent Tan saman Sanusi. Dia capun cakap, saya akan saman Cikgu Bat dan Raja Petra. Raja Petra saya tak pasti dapat surat saman ke tidak. Tapi saya tunggu punya tunggu mana surat saman dia, sebab saya nak koyak surat saman dia atas pentas. Tapi saya tunggu sampai semalam tak dapat surat saman. Saya umumkan kepada semua orang Selangor, kerana dia tidak saman saya, sebab dia membohong dan dia menipu, serta dia memfitnah saya dengan kata saya fitnah dia, maka semalam saya telah memulakan proses saman ke atas Amiruddin Syari. Kita akan jumpa di mahkamah Amiruddin, jangan risau, jangan risau. Cuma kamu kena usahlah, jangan kalah teruk sangat. Sampai Sungai Tua pun kamu kalah, nanti kamu bawa kereta sendiri untuk pergi ke mahkamah itu nanti. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, asasnya mudah. Saya tak bercakap kalau saya tak ada dokumen. Antara dokumen asal pengwujudan syarikat tokek judi dengan kerajaan negeri itu ialah daripada dokumen kertas pertimbangan Majlis Tindakan Ekonomi Negeri Selangor, pembentangan daripada Menteri Besar sendiri. Maknanya siapa yang bentang nak tubuh benda tu? Amir sendiri. Cuma dokumen ini titlenya sulit. Saya simpan, saya boleh kena denda. Tapi kalau saya bagi je, seorang buka dan baca, saya boleh kena penjara. Kerana akta rahsia rasmi kerajaan, mereka berlindung dengan benda ini. Tapi cakap saya mudah, besok wakil rakyat kita jadi kerajaan negeri, bagi tahu dengan Menteri Besar, buang title sulit dalam dokumen ini supaya seluruh rakyat Selangor boleh membaca dan menyumbat Amiruddin dalam lokap SPRM. Sesedari yang saya hormati sekalian, syarikat itu namanya, saya ada saudara sampai kewujudan syarikat tu melalui perjanjian syarikat yang MBI, dia cakap MBI punya tu ialah syarikat Landasan Lumayan Senian Berhad. Anak syarikat yang berjaya majoriti, yang dapat projek, yang dapat tanah tu namanya Landasan Lumayan Berjaya Senian Berhad. Kenapa pula Menteri Besar kena duduk? Saya bagi tahu saudara. Ni, ini laporan SSM. Semua dokumen ni ada dalam Facebook saya, Cikgu Bat Original. Boleh masuk dan rujuk. SSM saudara, Landasan Lumayan Berjaya Senian Berhad, syarikat ini 55% milik Berjaya Land Senian Berhad. Ini tak payah ilmu kewangan tinggi lah, kita fikir biasa je. Orang ni ada majoriti tokek judi ni. MBI ada juga pegangan tapi minoriti. Syarikat ni syarikat siapa? Syarikat tokek judi lah. Alamatnya di mana? Alamat syarikat ini di Berjaya Times Square. Tempat di mana Spot Toto, 7-Eleven, Starbucks, U-Mobile, tempat tokek judi ni kumpulkan semua syarikat dia. Makna Amir cakap anak syarikat kerajaan negeri
ame pembohong. Saudara, ni laporan dia kata mana ada mana. Saya bagi tahu saudara ni. Senarai lembaga pengarah. Lembaga pengarah pengerusinya kerana dia pegang CLB Tan Sri Datuk Sri Vincent Tan. Kedua, board director yang mengekor ikut makan allowance dengan Vincent Tan ialah Amiruddin bin Syari, Menteri Besar Negeri Selangor. Ini apa ni? Saya bagi tahu, saya perkenal dulu ada seorang tokoh nama Najib Razak. Ingat ke tidak? Ingat, kesian Najib kebab kena tipu dengan Zahid dan Anwar, hari ini terus dalam penjara. Tapi Najib nak dia buka SPV, syarikat berkeperluan khas, iaitu 1MDB. Itu pun 1MDB tu dia buka, dia duduk tak sebagai board director 1MDB? Tak. Dia duduk dalam tak? Tak. Mana ada orang buka syarikat SPV? Lebih-lebih lagi yang kerajaan pegang minoriti, Exco duduk dalam, Menteri Besar duduk dalam, makan allowance gaji buta. Pegawai kewangan SPO ada, pegawai-pegawai kerajaan ada. Kenapa kamu tak bagi duduk? Kenapa kamu kena duduk sendiri? Saudara, ini memang cara toke judi ternak budak-budak Anwar Ibrahim. Saya bagi saudara, sebaik ni Anwar ni, dia tuduh kita duit judi, dia kita tuduh duit judi, tapi dia tak boleh bukti. Sebab apa? Dia yang mentedarah duit judi. Sebaik sahaja Anwar angkat sumpah. Saya perkenalkan sebuah syarikat nama 7-Eleven. Kenal 7-Eleven? Ya. 7-Eleven adalah hak milik Berjaya Corporation. Berjaya Corporation tokek judilah Vincent Tan. 7-Eleven dipengerusikan sebelum ini oleh anak Vincent Tan sendiri. Sebab dia syarikat yang menguntungkan. Anak dia sendiri jadi chairman. Anwar angkat sumpah, Vincent Tan pecat anak dia, lantik Farhas Salvador, setiausaha politik Anwar, untuk duduk sebagai pengerusi 7-Eleven. Nampak macam mana tokek judi ni ternak Anwar Ibrahim dan kuncu-kuncunya. Begitu juga dalam syarikat ini. Okey, baik. Saya bagi rumusan. Projek bersih sungai. Siapa tetapkan projek bersih sungai? Menteri Besar Amiruddin sebagai Menteri Besar. Siapa tetapkan harga 700 juta? Amiruddin sebagai Menteri Besar. Siapa tetapkan nak bagi kepada syarikat yang ada Amiruddin sebagai lembaga pengarah? Amiruddin sebagai Menteri Besar bagi kepada Amiruddin sebagai lembaga pengarah. Ni, itu bukan saja, saya bagi tahu penemuan terbaru apa dia? Penemuan terbaru kita, surat daripada selama dan projek itu 700 juta. Bila kita dedah, Amiruddin panik. Last dia kata apa? Dia kata jangan fitnah. Sebab kita bagi 700 juta, kita tak guna duit kerajaan, Vincent Tan pakai duit dia sendiri untuk bersih sungai. Lagi satu ahli syurga, Vincent Tan 700 juta sudah. Saya kata lain macam Vincent Tan ni kan. Tapi hakikatnya apa? Dia telah bayar dengan suap tanah. Tanah tersebut nilainya semua 10 bilion. Dan tanah yang ditawarkan kepada Vincent Tan, saya bagi tahu termasuk tanah Rizal Melayu. Itu tak mendebarkan kak, ada satu lagi. Apa dia? Ni saya bagi tahu. Surat terbaru rupanya syarikat yang diduduki oleh Amir sebagai lembaga pengarah telah memohon kepada Amir sebagai Menteri Besar untuk, kerana projek ni konon belum mula pun lagi, tapi kononnya kos sangat tinggi, maka dia juga mohon tanah di Dengkil. Dan Amir sebagai Menteri Besar balas surat syarikat Amir yang sebagai ahli lembaga pengarah boleh lulus tanah di Dengkil. Semuanya kita dah ada bukti, dan Amir tak ada jalan lain. Kau kalah, Amir.
kau perlu menghadap SPRM dengan baju oren kamu. Yang terakhir pengerusi, boleh ambil lagi 5 minit? 2 minit lagi. Okey, baik, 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 baik. 2 minit lagi. Ini lebih kesihan saya pada orang Selangor. Apa dia? Saudara pernah dengar tak hutan simpan Bukit Lagong? Pernah kan? Hutan simpan Bukit Lagong, kerana Tan Sri Khalid dulu telah perkenalkan moratorium pembalakan. Jadi tak boleh balak, tak boleh tukar hutan simpan selama 25 tahun. Alhamdulillah, jasa arwah masih ada pada kita. Amir tak boleh tukar suka-suka. Tapi soal dia, Amir ini manusia ni, walaupun dia tak tinggi, tapi akalnya panjang. Dia telah perkenal di Selangor, apa dia perkataan, iaitu kuari hutan. Kuari hutan diperkenalkan dan dia teroka 27 plot di mana? Di hutan simpan Bukit Lagong. Saya jumpa macam mana? Saya terkejut, nak gelak ke nak menangis, saya tak pasti. Saudara, akak pernah biasa beli barang Lazada, Shopee, biasa kan? Abang biasa marah, anak-anak marah tak? Ha. Tapi perhatian sekejap. Ini saya perkenalkan laman web atas talian DH Pro. Maksud dia DH Property, jual beli hartanah. Saudara tahu atau tidak, DH Pro mengiklankan apa? Hutan Negeri Selangor, hutan simpan Bukit Lagong. Oi, gila orang Selangor, takkan tak ada maruah hutan simpan jual atas talian. Saudara, 27 plot dapat. Dia iklankan sampai peta yang ditandatangani pengarah hutan, dia iklan dalam The Edge Prop. Saudara, antara syarikat yang dapat siapa? Syarikat Incorporated. Syarikat Amir sendiri dapat Menteri Besar. Ini syarikat pelaburan mengurus ekonomi negeri Selangor, tapi dapat hak teroka hutan. Satu. Kedua, siapa dapat lagi? Koperasi Jabatan Hutan Negeri Selangor. Koperasi Jabatan Hutan dapat hak teroka hutan. Ini luar tabii. Macam perhilitan, jago rimau, jago landak, jago tapi, jago tenggiling kan. Tiba-tiba perhilitan dapat lesen memburu rimau. Macam itulah keedah dia. Ha, kan senang faham kan? Ha. Kenapa Jabatan Hutan perlu dapat? Saya mula syak ada kegiatan cuba menutup mulut supaya kegiatan yang lebih haram jadah tidak terbongkar. Ha, 27 plot. Saudara, pilihan raya sangat singkat. Saya cuma sempat teliti salah satu syarikat plot ke-25. Plot ke-25 siapa dapat? Jernih Jasa Intan Senyam Berhad. Milik siapa? Milik Khairul Afiq bin A. Rahim. Budak-budak umur 30 tahun, buka air syarikat, dapat hutan. Syarikat baru, buka air syarikat, dapat hutan. Jadi kita teliti, siapa dia ni? Khairul Afiq A. Rahim. Kita teliti, punya teliti, teliti, punya teliti. Rupanya, dia ialah anak kepada Timbalan Ketua Bahagian Keadilan Gombak di mana Amir pengerusinya. Dia ialah anak kepada Rahim A. Rahim Kasdi di mana dia ialah setiausaha politik Menteri Besar di kawasan. Itu sebab dia jual atas talian. Sebab apa? Yang dapat ni ialah barua-barua penyamun kaki sakau hoi-ahoi yang memang tak ada pengalaman, yang tak tahu nak buat apa, yang makan gaji buta, jual semua hutan dekat China, tycoon China. Saudara tahu tak, negeri Selangor dalam keadaan sangat teruk. Itu baru sedikit. Kalau bagi saya 3 jam, saya boleh bentang tanpa henti semua perkara keburukan. Itu belum kira Yayasan Selangor. Yayasan Selangor kak, Yayasan Selangor, saya terkejut. Tak tahu lagi sekali nak menangis ke nak gelak. Yayasan Selangor ada masalah kewangan. Jual tanah bawah harga pasaran. Sebab kita beza tanah kiri dan kanan, semua jual mahal. Tanah di Kelang yang dijual tu murah. Jual, kau dah ada masalah kewangan, jual tanah pun kau tipu. Tak apalah, kau jual tanah. Dia jual tanah dekat syarikat. Syarikat tu dah bayar 30%. Syarikat tersebut dah bayar 30%, tapi dia tak boleh terus tukar nama. Sebab yayasan perlu kelulusan khas
daripada Kementerian Kewangan. Dan apabila itu berlaku, dia sementara tunggu Kementerian Kewangan, dia telah pajak tanah ni dekat syarikat Along Berlesen, syarikat kewangan Berlesen, untuk apa? Dapat duit sementara nak bayar gaji kaki tangan. Kementerian Kewangan dah bagi kelulusan sekarang, tapi tak boleh nak ambil. Sebab apa? Kau dah lama tak bayar prinsipal dan bunga dengan Along ini, dan syarikat Along telah caveat tanah yayasan. Saudara, Selangor dah tunggang langgang. Saya mohon, saya merayu, tawaran yang dibawa manifesto, saudara tak perlu petikaikan. Kita ada orang yang berpengalaman sebagai menteri kanan, kita ada orang berpengalaman sebagai menteri besar Azmin Ali, kita ada di Dengkil Datuk Seri Jamil, orang yang berpengalaman sebagai pegawai kanan KSU, ketua setiausaha kementerian, kita ada ahli korporat, kita ada ustaz, kita ada barisan esko yang berpengalaman. Kita mampu untuk membuktikan pada rakyat. Tugas dia apa? Saudara, mereka akan tipu banyak. Ini SPR, itu sebab saudara tengok Anwar Confidence. Tapi mereka buat apa saja, kalau 80% ke 90% kita keluar ramai-ramai, kita boleh mengubah keadaan. Hari ini suasananya, pergi ke airport, pergi ke mana-mana, tengok di TikTok, tengok di media sosial. Saudara, rakyat Malaysia kali ini, budak-budak Melayu kita, balik daripada London, balik daripada Dubai, balik daripada Australia, balik, mereka sedang, ini tsunami besar akan melanda dalam masa terdekat. 12 hari bulan kita menang, insya Allah besar janjinya tak ada, tapi insya Allah 31 hari bulan Ogos kita merayakan kemerdekaan, kita mungkin boleh merayakan dengan Perdana Menteri baru dan kerajaan yang lebih bertanggungjawab. Boleh keluar mengundi? Boleh. Boleh keluar mengundi? Boleh. Boleh keluar mengundi? Boleh. Sekian sahaja, wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.